Mr. S. Dhanabalan, former cabinet minister, will now deliver his eulogy. As one who worked closely with Mr. Lee Kuan Yew for a period, I want to focus on just 4 aspects of his leadership that remain with me. First, he had an absolute obsession to ensure an honest, corruption-free political process and administration system. Ya, pemirsa, saat ini kita sedang menyaksikan atau mengikuti speech atau pidato yang disampaikan oleh S. Dhanabalan. Beliau adalah mantan Menteri Kabinet di Singapura dan sebelumnya ada juga pidato yang disampaikan oleh Ong Boon Pang. Beliau juga mantan Menteri Kabinet dan sebelum Ong Boon Pang ada juga mantan Perdana Menteri atau Perdana Menteri Singapura yang kedua itu Goh Chok Tong yang menyampaikan bahwa Lee Kuan Yew telah mengajarkan bagaimana untuk memancing dan bagaimana untuk mendatangkan ikan ke perairan Singapura. Itu adalah sebuah analogi bagaimana kemudian Singapura yang tidak memiliki sumber daya alam yang banyak, tapi bisa kemudian menjadikan sebuah negara yang berkecukupan begitu. Dan sebelumnya ada juga Dr. Tony Tan Keng Yam. Beliau adalah Presiden dari Singapura dan pertama kali pidato tadi disampaikan oleh Perdana Menteri Lee Hsien Loong yang juga putra dari Lee Kuan Yew, dan berperan sebagai Master of Ceremony pada acara ini adalah Peter Ong. Beliau adalah Kepala Kepegawaian di Singapura dan kita akan kembali mengikuti pidato yang disampaikan oleh S. Dhanabalan, mantan Menteri Kabinet Singapura. Essays and commentaries from journalists, journals and newspapers. When he made official visits and went to conferences, he always made it a point to take a few of us in the younger team along with him, to familiarize us with how to interact with the leaders of other nations and observe how to probe, get a better understanding of global events. He would always try to seek the relevance to Singapore of his as well as our observations. We were deeply sensitized to looking at everything in terms of what we could do in and for Singapore, or equally important, what we should avoid doing. Mr. Lee never tired of repeating his war stories, observations, and conclusions about events and personalities. To me, he was minister mentor from the time I started working with him. The third point is the way he took decisions. The myth is that he brooked no opposition to what he wanted and that the cabinet members merely fell in line. That was not my experience. He argued tirelessly to get cabinet to accept his views, not because it was the PM's view, but because of the strength of his arguments. I think he felt he had failed were he not able to convince his cabinet colleagues. When he spoke as Prime Minister at important occasions, he sent drafts of his speeches to his colleagues for views and suggestions before he settled the final version. The idea that he expected his team to follow him like a herd of sheep without question completely misrepresents the man and his values. The last point concerns his reputation as the complete political pragmatist who did not allow idealism to get in the way of what would work in and for Singapore. He was a pragmatist, yet in a very deep sense, he was an idealist. He was obsessed with not only what would work in Singapore, but what the feel and timbre of our society should be. This is well illustrated by his approach to the language policy. In a population comprising 75% Chinese, the easiest way to ensure political support and electoral support would have been to champion Chinese language and behind that, Chinese chauvinism. He was convinced that for our nation to be distinct and different from other nations, we had to be multilingual, with English as the main language of administration and commerce.
But each racial group must maintain its cultural identity with the mother tongue as a second language. To convert Chinese schools into national-type schools and push for Mandarin against Chinese dialects were the acts of an idealist, not the acts of a pragmatist. Today, we come to say our farewell to Mr. Lee Kuan Yew, who is in a complete sense the father of all Singapore that we know. Up to the very end, he was committed to this nation. In the words of Tennyson, though made weak by time and fate, he remained strong and willed, determined not to rust unburnished, but to shine in use. Farewell, sir. Mr. Sidek bin Sanif, former Senior Minister of State, will now deliver his eulogy. Saya terkejut apabila Encik Lee Kuan Yew meminta saya bertanding sebagai calon dalam pilihan raya umum pada tahun 1976. Keputusan saya menerima tawaran beliau untuk bertanding sebagai seorang calon PAP telah memberikan satu kejutan kepada masyarakat Melayu. Ini hanya beberapa tahun sebelum itu, saya telah memberi pandangan-pandangan yang berbeza daripada pemerintah mengenai pendidikan. Dengan terhormat, beliau adalah seorang ketua yang tegas tetapi banyak memberi nasihat. Beliau mengingatkan supaya jangan sekali-kali berdolak-dalik, bersikap terbuka, sentiasa waspada, tegas. Tetapi yang paling penting, mestilah bersopan santun. Nasihatnya ialah supaya kita tumpukan perhatian kepada pendidikan. Ini akan memastikan anak-anak kita menjadi pengamanah negara yang boleh dipercayai apabila mereka dewasa kelak. Saya amat berterima kasih kepada Cik Lee kerana telah memberi sokongan padu kepada penubuhan Yayasan Mendaki. Pada tahun 1979, apabila saya dikehendaki menemani Hun Siu Sin, Menteri Kewangan pada waktu itu, ke China, Encik Lee bertanya saya sama ada saya boleh tahan cuaca sejuk di negeri China. Beliau juga bertanya, adakah anda mempunyai kod musim sejuk? Saya berkata, yang saya akan membelinya
Beliau menjawab, jangan buang duit. Jangan buang duit. Selepas berhenti sejenak, beliau menjawab, amat mata ada kod musim sejuk yang bagus. Pinjamlah daripadanya. Bagaimana pula dengan boot untuk menyarung kasut semasa berjalan? Saya memberitahunya, saya tidak ada, tetapi akan membelinya. Jangan buang duit. Dia berhenti sejenak, pinjam daripada Cok Tong. Jadi saya ke negeri China dengan kod musim sejuk dan sepasang boot pinjam. Encik Lee berpegang teguh kepada sikap berjimat cermat baik dalam kehidupan kepribadiannya maupun di peringkat nasional. Dan beliau mengamalkan pegangan beliau itu. Peristiwa tadi adalah satu contoh dan juga menunjukkan sikap kebapakannya, sikap keayahannya. Sikap kebapaannya dan sikap amat teliti. Bercakap tentang sikap berkhidmat, Encik Lee tidak suka membuang masa. Beliau bukanlah orang yang suka berlengah-lengah. Pada tahun 2010, apabila saya menghantar senaskah buku saya yang mengandungi koleksi ucapan dan rencana bertajuk The Singapore Malay Paradigm, ataupun dalam bahasa Melayunya Paradigma Melayu Singapura, beliau mengucapkan selamat maju jaya kepada saya melalui satu nota pribadinya beberapa hari kemudian. Saya tersentuh dengan jawapan luhur beliau dan memberitahu bahawa buku tersebut tidak akan menjadi kenyataan tanpa pandangan jauh Encik Lee. Beliau terus membalas pada hari yang sama dengan tulisannya sendiri. Lantas berkata kepada saya, terima kasih, Sidi. Saya telah berpulang menemani beliau ke luar negara beberapa kali. Semasa beliau berkunjung ke Israel dan Jordan pada tahun 1995, saya merupakan salah seorang anggota rombongan Singapura. Kedua-dua pemimpin, Perdana Menteri Israel Yitzhak Rabin dan Raja Hussein dari Jordan, telah meraihkan kami sebagai tetamu di kediaman mereka masing-masing. Ini adalah satu contoh klasik layanan baik orang-orang Yahudi dan orang-orang Arab. Penghargaan dan penghormatan yang tertinggi diberikan kepada Perdana Menteri kita. Penghormatan yang bersalut emas. Saudara-saudari setanah air, hari ini kita merakamkan setinggi-tinggi penghormatan dan penghargaan kepada seorang tokoh berwibawa ini. Encik Lee memiliki
ciri-ciri dan ketokohan seorang negarawan. Seorang yang hadir di kalangan kita hanya sekali dalam beberapa dekad untuk meninggalkan kesan mendalam terhadap masyarakat dan di seluruh persada dunia. Kepada keluarga beliau, negara turut berkongsi kesedihan dan kepiluan yang anda rasakan. Salam takziah yang amat mendalam dari kami. Saya harap kepiluan anda sekeluarga sedikit sebanyak terubat apabila mengenang hakikat bahawa tokoh pengasas negara kita ini, iaitu bapa anda, sebenarnya telah menikmati kehidupan dan hayat panjang yang lagi bermakna. Rakyat Singapura terhutang budi kepada beliau. Izinkan saya membacakan serangkap pantun Melayu yang menghargai nilai budi seseorang. Pisang emas di bawah belayar, masak sebiji di atas peti. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Pun pepatah Melayu pula berkata, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Encik Lee, kami ingin menegaskan bahawa rahsia warisan yang anda tinggalkan akan diteruskan. Kami akan selalu menghargai nasihat anda, terutama sekali dalam memerintah negara. Anda pernah berkata jika anda ingin menjadi popular sepanjang masa, setiap masa, anda akan silap memerintah. Said he, if you want to be popular all the time, you will misgovern. Dan anda sering menggesa kami untuk mengambil pendekatan yang pragmatik. Dan yang paling utama, anda tegas meminta kami agar sentiasa jujur dan bersih. Dua sifat yang mempunyai lantunan pengertian yang kental. PM, SM, MA. Selamat berpisah. Selamat berpisah, sahabatku. Selamat berpisah.